أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. Dan ingatlah kisah Nabi Nuh AS ketika dia berdoa kepada Allah, iaitu dia sebelum Nabi Ibrahim dan Nabi Lut. Sebelum daripada kedatangan Nabi Ibrahim dan Nabi Lut, iaitu Nabi yang pertama yang Allah Ta'ala utuskan kepada kaumnya, yang mana kaumnya menyembah berhala. Allah utuskan Nabi Nuh AS. Jadi ketika dia berdoa kepada Allah, dia berdoa, Rabbi la tadhar 'ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Wahai Tuhanku, jangan kebiarkan seorang kafir pun yang hidup di atas muka bumi. Ketika mana apabila Nabi Nuh alaihi salam dia dapati setelah wahyu Allah Ta'ala turun dalam surah Hud memberitahu dia bahawa tidak ada lagi yang akan beriman dengannya. Maka dia doakan, ya Allah, Rabbi la tadhar 'ala al-ardi. Wahai Tuhanku, jangan kau biarkan, jangan kau tinggalkan di atas muka bumi seorang kafir pun. Sebab apa? Semua dah tentu tak beriman dengan Nabi Nuh AS. Bahkan mereka mengancam Nabi Nuh AS. Jadi apabila kaum dia mengancam dia, maka Nabi Nuh AS doa kepada Allah, maka fastajabna lahu, maka kami memperkenankan, iaitu kami kabulkan baginya. Allah Ta'ala kabulkan doa Nabi Nuh AS. Fanajjaynahu wa ahlahu minal karbil azim. Lalu kami selamatkan dia dan keluarganya daripada bencana yang besar. Jadi Allah nak sebutkan bahawa ketika mana Nabi Nuh AS dia telah diganggu, telah diancam oleh kaum dia, Allah pelihara Nabi tersebut, Allah jaga dia, Allah jaga orang-orang yang beriman, dan Allah Ta'ala binasakan orang-orang yang kufur dan ingkar kepada Nabi yang diutuskan kepada mereka. Lepas tu Allah Subhanahu Wa Ta'ala dia sentiasa menolong hamba dia. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu. Kami pasti akan menolong rasul-rasul kami dan orang-orang yang beriman. Hari ini kalau kita kata kenapa umat Islam hari ini tak dapat pertolongan daripada Allah, kerana kita telah tinggalkan perintah-perintah Allah. Kita langgar perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka bagaimanakah kita bila nak mengangkat tangan, bagaimanakah Allah akan kabulkan doa kita? Tapi apabila perjalanan kita mengikut seperti mana perjalanan Nabi, bagaimana perjalanan para sahabat, maka nescaya kita akan dapat bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini Allah Ta'ala kisahkan. Dalam surah Anbiya ni Allah Ta'ala ceritakan sebagai tasdiyah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang kafir yang ingkar sampai kepada sekutuan Allah akan binasakan mereka, dan orang-orang beriman Allah sentiasa jaga mereka, Allah pelihara mereka. Wa nasarnahu min alqawmi alladhina kazzabu biayatina innahum kanu qauma sau'in fa'arraqnahum ajma'in. Dan kami telah menolongnya, iaitu menolong Nabi Nuh alaihi salam daripada kaum yang mereka mendustakan ayat-ayat kami. Jadi antara sebab yang Allah Ta'ala binasakan ialah sebab mereka mendustakan ayat-ayat Allah. Sebab mereka mengancam terhadap Nabi tadi, sama ada mereka nak membunuh Nabi tadi. Dan disebabkan kerana mereka mendustakan ayat Allah itu, Allah Ta'ala turunkan azab kepada mereka. Sesungguhnya mereka innahum qauma sau'in. Sesungguhnya mereka adalah kaum yang buruk. Mana jahat perangai mereka, kejinya perbuatan mereka. Bukan saja mereka mendusta ayat Allah, tetapi mereka mengejek Nabi Nuh AS. Nabi Nuh AS buat kapal atas darat. Mereka mengejek Nabi Nuh. Orang buat kapal kat laut, kamu buat kapal atas darat. Macam mana nak berjalan kapal tersebut? Orang buat kapal atas darat ke ataupun dekat laut? Semua orang buat kapal sampai ke hari ni pun orang buat kapal atas darat. Orang tak buat kapal kat laut. Sebab kat laut tak boleh buat kapal pun. Fa'arraqnahum ajma'in. Maka kami menenggelamkan mereka semua sekali. Kecuali hanya yang beriman dengan Nabi Nuh alaihi salam, lebih kurang dalam 80 lebih orang saja serta dengan Nabi Nuh alaihi salam, mereka diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nak memberitahu setiap kerja para anbiya ini, dia ada pertolongan Allah. Sebab tu ayat ini sebagai tasliah kepada Nabi, bahawa apa pun natijah
yang dilakukan oleh orang-orang kafir, mereka pasti akan dibinasakan. Perancangan mereka akan digagalkan oleh Allah, dan Rasul itu pasti akan dapat pertolongan dan kemenangan. Kisah yang kelima pula, iaitu kisah Nabi Daud dan Nabi Sulaiman. Kisah di antara bapa dengan anak. Wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harsi idh nafashat fihi ghanamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin. Dan ingatlah kisah Nabi Daud dan kisah Nabi Sulaiman alaihi salam. Nabi Daud adalah bapa, Nabi Sulaiman adalah anak. Ketika keduanya memutuskan dalam masalah ladang, ketika dilepas malam hari tanpa pengembala di dalamnya kambing suatu kaum, lalu kambing itu merosakkan kebun. Ketika ini Nabi Sulaiman AS masih lagi kecil, dalam umur belasan tahun. Pada ketika itu, kisah satu orang yang pemilik ladang datang kepada Nabi Daud AS mengadukan tentang ladangnya telah dirosakkan oleh kambing bagi satu orang. Jadi penternak kambing tadi, dia membiarkan kambing dia di waktu malam sehingga kambing dia merosakkan semua tanaman-tanamannya. Bila dia mengadukan kepada Nabi Daud AS, Nabi Daud AS membuat keputusan bahawa kambing-kambing orang tersebut yang merosakkan tanaman orang ni, maka kambing dia mestilah diserahkan kepada pemilik petani tadi. Itu kepada petani tadi. Mana kambing dia semua kena diserahkan. Kenapa? Kerana kerosakan yang dilakukan oleh kambing tadi menyamai tanaman dia tu, menyamai dengan harga kambing-kambing. Maka kambing-kambing dia kena diserahkan kepada petani tadi. Semua sekali diserahkan. Kemudian kedua-duanya mereka beredar dan mereka berjumpa dengan Nabi Sulaiman AS. Bila mereka berjumpa dengan Nabi Sulaiman AS, mereka menceritakan kepada Nabi Sulaiman AS. Mereka ceritakan, kata mereka telah berjumpa dengan bapaknya Nabi Daud AS. Mereka ada masalah berkenaan dengan kambing orang ni. Dia telah menceroboh tempat tanaman saya dan dia telah merosakkan keseluruhan tanaman saya. Dan bapa kamu telah menghukumkan bahawa semua kambing-kambingnya mesti diserahkan kepada saya, menjadi hak milik saya. Bila Nabi Sulaiman AS dengar, dia kata, kalau akulah yang mengutuskannya, aku tidak akan mengutuskan begitu. Aku tidak akan memutuskan begitu. Maka apabila kedua-duanya pergi mengadukan kepada Nabi Daud AS, maka Nabi Daud AS telah memanggil Nabi Sulaiman AS, memanggil anaknya. Bila dia panggil anak dia tanya, betulkah kamu kata kamu akan memutuskan dengan sesuatu yang lain? Maka dia tanya kepada anak dia, apakah keputusan kamu? Dia kata, kalau keputusan saya akan katakan bahawa kambing orang-orang ini tidaklah diserahkan kepada petani tadi. Dia mengambil manfaat faedahnya. Faedah kambing tadi diambil dulu. Dan orang peternak kambing ni tadi, dia kena tanam balik semula tanaman di ladang tu. Dia kena tanam balik semua sekali sehinggalah dia hasil tanamannya. Sedangkan kambingnya, petani tadi dia yang ambil faedahnya, hasilannya. Kalau ada susu-susunya dia ambil manfaat dia. Kalau kulitnya dia ambil. Sebab orang Arab sampai sekarang sampai hari ni pun, mereka kulit-kulit kambing itu mereka potong. Bulu-bulu kambing mereka potong pada ketika hidup-hidup. Lepas tu saya tengok di Syria memang betul. Maknanya mereka potong bulu kambing pada ketika hidup-hidup dia siapkan. Ini perkara yang biasa yang berlaku, iaitu jual beli mereka biasanya mereka beli bulu yang berada di atas kulit kambing tersebut. Dia ada cara dia. Dia tidak memudaratkan kambing tersebut. Dia tidak memudaratkan. Jadi tani tadi dia boleh ambil manfaat daripada kulitnya, dia boleh ambil manfaat daripada susu-susunya, dia boleh ambil manfaat. Sampailah tanaman tadi membesar. Seperti mana sebelum kambing itu merosakkannya. Kemudian setelah besar, barulah kambing-kambing itu diserahkan balik kepada penternaknya. Jadi, kalau daripada dua-dua hukuman, berbeza. Kalau Nabi Daud AS kata, kena diserahkan semua sekali kambing kepada petani tadi. Maka, penternak kambing tadi dah tak ada apa-apa dah. Tapi hukuman yang lebih adil lagi, Nabi Sulaiman kata, serahkan untuk
petani tadi dia ambil manfaat saja, bukan memilikinya. Dia ambil saja manfaatnya sampailah peternak kambing tadi menanam semula tanaman sehinggalah dia besar balik. Bila dah besar balik, barulah dia ambil semula kambing-kambingnya. Jadi Allah Ta'ala sebutkan, dan ingatlah kisah Nabi Daud dan Nabi Sulaiman AS ketika keduanya memutuskan dalam masalah ladang, ketika dilepaskan pada malam hari tanpa pengembala dalamnya oleh kambing suatu kaum, lalu kambing itu merosakkan kebun. Jadi binatang ni sebenarnya di waktu malam tanggungjawab tuan dia untuk menjaga kambing di waktu malam. Di waktu siang tanggungjawab petani untuk menjaga tanamannya. Maka kita tengok kerosakan berlakunya bila. Sebab tu Imam Syafi'i mengatakan, kalau kerosakan dilakukan di waktu malam, ini tanggungjawab tuan kambing itu. Dia yang kena tanggungjawab. Tapi kalau kerosakan yang dilakukannya pada waktu siang, maka ini adalah kesalahan daripada petani. Kerana biasanya petani di waktu sianglah mereka akan jaga ladang-ladang mereka. Waktu malam mereka tak jaga. Waktu sianglah mereka akan jaga. Penternak kambing ini, mereka di waktu malam mereka yang kena bertanggungjawab terhadap ternakan mereka. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan, sebenarnya ini adalah merupakan suatu nikmat. Nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada Nabi Daud. Nikmat yang Allah Ta'ala kurniakan kepada Nabi Sulaiman. Mereka bukan saja sebagai satu orang Nabi, tetapi Allah Ta'ala berikan kepada mereka hikmah. Hikmah ni ialah memutuskan suatu perkara di antara dua orang yang berbalah, yang bertelagah, dengan suatu keputusan yang memberi kebaikan kepada kedua-dua belah pihak. Inilah yang dipanggilkan sebagai hikmah. Wa kunna li hukmihim syahidin, dan kami adalah atas keputusan mereka sebagai saksi. Fa fahamnaha Sulaiman, maka kami memberi faham perihal ladang itu kepada Nabi Sulaiman AS. Allah Subhanahu Wa Taala beri kefahaman yang sangat mendalam kepada Nabi Sulaiman yang Allah tidak berikan kepada Nabi Daud. Kedua-dua ada kelebihan. Dan kelebihan masing-masing Allah Ta'ala berikan. Tetapi Allah Ta'ala berikan kefahaman lebih kepada Nabi Sulaiman ke atas Nabi Daud AS dalam memutuskan perbalahan yang berlaku di antara dua orang. Wa kullan atainahu hukman wa ilma, dan masing-masing daripada Nabi Daud dan anaknya Nabi Sulaiman kami telah memberikan hukman kenabian dan ilmu pengetahuan. Jadi Allah bila sebutkan dalam surah ini, kita dapati Nabi Lut pun Allah atainahu hukman wa ilma, Allah beri hikmah dan Allah beri ilmu, Allah berikan kepadanya. Jadi nabi-nabi ini semua Allah Ta'ala sebutkan, Allah kurniakan kepada mereka kesalihan, Allah kurniakan kepada mereka hikmah dan juga ilmu. Nak menyatakan itulah perkara yang paling besar. Tidak ada yang lebih besar nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada para anbiya. Jadi nikmat yang paling besar ialah ilmu itu. Allah Ta'ala sebut juga nikmat-nikmat yang lain Allah berikan kepada Nabi Sulaiman. Allah Ta'ala sebutkan juga nikmat yang lain Allah Ta'ala berikan kepada Nabi Daud. Tetapi mula-mula sekali Allah Ta'ala sebut atainahu hukman wa ilma, kami berikan kepadanya hikmah dan kami berikan kepada dia ilmu. Ini Allah Ta'ala beri dengan kurniaan Allah. Ini suatu kelebihan, satu kurniaan yang Allah beri. Kita tak dapat begitu, tapi kita boleh berdoa dengan Allah. Waktu Allah Ta'ala kata, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Wa man yu'tal hikmata, dalam surah Baqarah Allah Ta'ala sebutkan, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Siapa yang diberikan hikmah, dalam tafsiran sana, hikmah itu adalah ilmu pengetahuan yang mendalam dalam agama. Siapa yang diberi hikmah, maka dia telah diberikan kebaikan yang banyak Allah Ta'ala berikan. Ada doa dia, Allahumma atinal hikmah wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Kalau perhatikan doa yang permulaan biasa yang saya baca doa tu, Allahumma atinal hikmah wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Ambil daripada surah Baqarah. Ataupun dalam surah Syu'ara, doa Nabi Ibrahim AS, iaitu pada muka surat 370, pada ayat yang ke-83. Rabbi habli hukma wa alhaqni bis salihin.
wahai Tuhan, anugerahkanlah kepada aku hikmah. Hikmah di sini dibuat ilmu dan pemahaman. Dan masukkanlah aku, gabungkanlah aku dengan orang-orang yang soleh. Jadi dalam ayat ini, di antara doa Nabi Ibrahim AS, kurniakanlah, anugerahkanlah kepada aku ni hikmah ini. Sebenarnya hikmah inilah yang Allah Ta'ala berikan kepada para anbiya. Allah Ta'ala berikan. Dalam pada masa yang sama, Allah ajarkan kepada kita supaya kita minta dengan Allah. Inilah yang Allah berikan kepada orang saleh. Inilah perkara yang tertinggi Allah berikan kepada orang saleh. Maka inilah yang kita minta supaya Allah Ta'ala kurniakan juga kepada, semoga Allah Ta'ala kurniakan juga kepada kita. Seperti mana kita pun baca Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim. Berkat kan? Kita doa minta berkat. Ya Allah, Engkau berilah berkat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarganya seperti mana yang Engkau beri berkat kepada Nabi Ibrahim. Jangan lupa kita doakan untuk diri kita berkat. Allahumma barik li, Allahumma barik lana. Sama ada Allahumma barik lana ataupun Allahumma barik li. Kita baca pada waktu makan, Allahumma barik lana fima razaqtana. Kena doa untuk kita, ya Allah, Engkau berilah berkat pada kami, ya Allah. Allahumma barik lana, Allahumma barik lana. Setiap yang mana kita pun doakan untuk para anbiya, kerana doa itulah menunjukkan suatu perkara yang Allah berikan kepada para anbiya, suatu kelebihan. Maka itu jugalah yang kita minta untuk diri kita. Kita doa, ya Allah berilah berkat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa barik ala Muhammad. Ya Allah berilah berkat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala ali Muhammad, dan berilah berkat ke atas keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama barakta ala Ibrahim, seperti mana yang Engkau beri berkat kepada Nabi Ibrahim. Kita doa, ya Allah, Engkau beri berkatlah pada kami. Allahumma barik lana. Ulangkan banyak kali sampai Allah Ta'ala kurniakan kita, kehidupan kita berkat seperti mana Allah Ta'ala kurniakan kepada para anbiya. Maka lidah kita jangan berhenti, sentiasa banyakkan Allahumma barik lana, Allahumma barik lana. Nabi Isa AS ketika kecil lagi kata, inni Abdullah atani al-kitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu. Nabi Isa ketika buayan dia kata apa? Wa ja'alani mubarakan. Allah jadikan aku ini mubarakan, diberkati di mana saja aku berada. Jadi Nabi ni di mana dia berada, di situ ada berkat. Mana kebaikan yang sangat di mana saja dia berada. Sebab tu kita kena sentiasa doa, minta kepada diri kita, Allah Ta'ala kurniakan berkat pada kita. Seperti mana, jangan lupa banyakkan doa, Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Dalam doa kita jangan berhenti. Setiap yang Allah kurniakan kepada para anbiya, maka itu adalah kurniaan yang paling besar sekali Allah kurniakan. Di antara sifat para anbiya, Allah kurniakan hikmah kepada mereka, Allah kurniakan ilmu kepada mereka, Allah kurniakan kesalehan kepada mereka, Allah kurniakan keberkatan kepada mereka. Jadi bila kita doa hikmah, kita doa Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Jadi dua situ, hikmah kita doa minta masuk di kalangan orang yang saleh. Ilmu, jangan lupa kita doa Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma. Banyakkan kita baca. Mudah-mudahan Allah Ta'ala akan beri banyak ilmu kepada kita, yang Allah Ta'ala bukan saja Allah beri ilmu, tapi Allah Ta'ala berikan keberkatan pada ilmu. Bila kita doa berkat, mudah-mudahan dengan ilmu kita dia ada berkat. Ilmu kalau tak ada berkat, ilmu tadi tidak membawa kita kepada amal yang saleh. Ilmu tadi tak mendorong kita untuk melakukan amal. Sebab apa? Ilmu tak ada berkat. Banyak mengaji ilmu, macam-macam kitab, segala-gala kitab mengaji, tapi amal tak ada. Sebab apa? Tidak ada berkat daripada ilmu tadi. Allah Ta'ala tak kurniakan. Sebab tu yang Allah Ta'ala kurniakan pada para anbiya, jangan lupa kita juga sentiasa berdoa kepada Allah. Kadang-kadang kita minta doa, ya kita minta doa kesihatan, kita minta doa ketenangan, kekayaan, kita minta doa, tapi jangan kita menumpukan hanya kepada
Itu seolah-olah itulah yang paling besar pada kita. Tapi jadikanlah setiap perkara yang Allah Ta'ala kurniakan kepada para anbiya itu adalah perkara yang paling besar sekali Allah kurniakan pada dia, dan di sana diajarkan kepada kita doa. Maka setiap masa gunakan peluang kita, minta Allah Ta'ala kurniakan kita seperti mana Allah kurniakan kelebihan kepada para anbiya. Kita tak jadi anbiya, jangan doa, ya Allah jadikan aku nabi, ya Allah. Dosa doa gitu. Dia tidak boleh doa untuk menjadi anbiya kerana tak ada nabi. Anbiya Allah Ta'ala pilih mereka. Itu adalah kurniaan Allah. Tetapi di antara sifat para anbiya yang Allah kurniakan kepada mereka, di sini Allah ajarkan kepada kita doa-doanya supaya kita mendapat seperti macam mana apa yang mereka dapat. Bila kita doa lepas sembahyang, jangan lupa Rabbi zinni ilma, Rabbi zinni ilma. Jangan Rabbi zinni ilma sekali cukup. Dah. Teruskan. Kalau boleh setengah jam, Rabbi zinni ilma, Rabbi zinni ilma, Rabbi zinni ilma. Doalah berpuluh-puluh kali kita ulangkan. Allahumma ja'alna minas salihin, Allahumma ja'alni minas salihin. Ya Allah, Engkau jadikanlah aku daripada kalangan orang-orang yang salih. Satu doa yang paling penting di antara kita kena baca ialah dalam surah An-Naml ayat 19. Ini di antara doa jangan kita tinggalkan doa ni. Allah ajarkan kepada kita. Fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni bi rahmatika fi 'ibadika salihin. Rabbi awzi'ni, wahai Tuhan aku anugerahkan ilham kepadaku untuk aku mensyukuri nikmat-Mu yang telah Engkau berikan kepadaku dan kepada kedua orang tuaku. Kita minta Allah Ta'ala ilhamkan kepada kita untuk mensyukuri nikmat Allah, supaya kita menjadi orang yang sentiasa bersyukur. Itu satu. Wa an a'mala salihan tarda, dan agar aku mengerjakan amal soleh. Ya Allah, Engkau ilhamkan kepada aku supaya aku mengerjakan amal soleh yang Engkau meredainya. Itu yang kedua. Maknanya, ya Allah, Engkau ilhamlah kepada aku amal soleh yang Engkau meredainya. Dan yang ketiganya, wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin, dan masukkanlah aku dengan rahmat Engkau, masukkanlah aku dalam golongan hamba-hamba-Mu yang saleh, iaitu di kalangan para nabi dan para wali Allah. Ya Allah, Engkau masukkan aku dalam golongan mereka, ya Allah. InsyaAllah dengan kita memperbanyakkan doa ini, sebab Allah dah sebutkan, ud'uni astajib lakum, mintalah kepada aku nescaya aku akan memperkenankan. Innaka la tukhliful mi'ad, Allah Ta'ala tidak menyalahi janji. Maka bila kita baca, kita terus berdoa dengan azam yang kuat, insya-Allah Allah akan memperkenankan doa kita. Dan doa ini adalah doa Nabi Sulaiman alaihi salam. Ini doa Nabi Sulaiman. Jadi kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala, minta supaya Allah Ta'ala kurniakan kepada kita seperti mana Allah Ta'ala kurniakan kepada para anbiya. Fafahamnaha Sulaiman, maka kami memberi kefahaman perihal ladang kepada Nabi Sulaiman AS, dan masing-masing daripada Nabi Daud dan Nabi Sulaiman kami memberikan mereka kenabian dan ilmu pengetahuan. Hikman di sini kenabian, wa ilman, ilmu pengetahuan. Ketika mana berpisah, bila kita minta, ya Allah, Kau kurniakanlah aku hikmah, ya Allah. Hikmah di sini ialah pemahaman dalam agama. Kita minta Allah bagi faham kita agama, Allah bagi kefahaman yang mendalam tentang agama Allah Subhanahu wa taala. Inilah suatu kurniaan yang Allah Ta'ala berikan kepada Nabi Sulaiman dan Nabi Daud. Wasakharna ma'a Dawud al-jibal, dan kami telah menundukkan bersama Nabi Daud gunung-gunung. Yusabbihna wat-tayr, mereka bertasbih, dan burung-burung. Satu mukjizat yang Allah Ta'ala berikan kepada Nabi Daud AS, gunung-gunung bertasbih dengan dia. Kalau burung bertasbih dengan dia, burung memang mengeluarkan suara. Burung dia berkicau. Jadi dia memang mengeluarkan suara. Kalau burung bertasbih, kita pun tak heran. Sebab ada burung yang boleh azan. Dia azan, dia pun azan. Kalau kita ajar dia subhanallah, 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 dia boleh bertasbih. Jadi bertasbihnya burung itu bukanlah suatu perkara yang sangat ajaib. Yang lebih peliknya gunung. Kerana gunung dia tak boleh bergerak, gunung dia tak boleh mengeluarkan suara. Tetapi apabila dia mengeluarkan suara,
maka ini adalah merupakan suatu keajaiban yang lebih besar. Ini kurniaan, nikmat yang Allah Ta'ala kurniakan kepada Nabi Daud alaihissalam. Wa kunna fa'ilin, dan kami adalah orang-orang yang berbuat. Mana Allah Ta'ala boleh menjadikan gunung-gunung tadi bertasbih dengan Nabi Daud alaihissalam. Wa 'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fahal antum syakirun. Dan kami telah mengajarkannya membuat baju besi untuk kamu, untuk melindungi kamu daripada pukulan pedang dan tombak peperangan kamu. Maka apakah kamu orang-orang yang bersyukur? Allah ajarkan kepada Nabi Daud AS untuk membuat baju besi. Nak buat baju besi itu, biasa orang nak lembutkan besi, dia terpaksa bakar. Tapi Nabi Daud, Allah Ta'ala kurniakan, dia hanya lembutkan dengan tangan dia. Dengan tangan dia sendiri. Macam seolah-olah benang. Seolah-olah benang yang diikatkan. Jadi Nabi Daud AS, dia buat baju besi hanya dengan menggunakan tangan dia. Kalau besi yang keras dilembutkan hanya menggunakan tangan dia, tanpa perlu dibakar oleh api. Maka Allah kata, maka apakah kamu orang-orang yang bersyukur? Jadi nikmat Allah Subhanahu Wa Taala Allah kurniakan. Ini semua kepada para anbiya. Tapi apakah nikmat yang Allah kurniakan kepada kita, kita bersyukur kepada Allah? Oh, banyak nikmat yang Allah telah berikan kita. Tetapi apakah kita menjadi orang yang bersyukur ataupun orang yang kufur dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Ini kelebihan Nabi Daud alaihissalam. Wa li Sulaiman ar-riha 'asifatan tajri bi amrihi ila al-ardh allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in 'alimin. Dan kami tundukkan untuk Nabi Sulaiman angin kencang. Angin badai, maknanya angin kencang yang merembus atas perintahnya ke bumi Syam yang kami berkati di dalamnya, dan kami adalah dengan setiap sesuatu maha mengetahui. Nabi Sulaiman AS, dia berjalan dengan dibawa oleh angin. Angin yang bawa Nabi Sulaiman AS. Nabi Sulaiman AS ke mana sahaja dia nak pergi, maka dia akan dibawa oleh angin. Ini kelebihan yang Allah kurniakan kepada Nabi Sulaiman AS, mana suatu mukjizat yang tidak akan berlaku sampai ke hari kiamat. وَمِنَ الشَّيَاطِينِ مَنْ يَغُوصُونَ لَهُ وَيَعْمَلُونَ عَمَلًا دُونَ ذَلِكَ وَكُنَّا لَهُمْ حَافِظِينَ. Dan kami tundukkan daripada syaitan-syaitan, ada yang mereka menyelam untuk mengambil mutiara untuk Nabi Sulaiman, dan mereka mengerjakan pekerjaan selain itu, selain daripada menyelam seperti membuat bangunan, dan kami adalah bagi mereka penjaga. Jadi di sini Allah Ta'ala nak sebutkan, Allah Ta'ala tundukkan syaitan-syaitan kepada kuasa Nabi Sulaiman alaihissalam. Jadi syaitan dia akan mengikut arahan-arahan Nabi Sulaiman alaihissalam. Nabi Sulaiman memerintahkan dia selam ke dalam laut untuk mencari mutiara. Maka dia cari mutiara sampai dapat. Dia tak akan bangun selagi mana tak dapat. Syaitan sangat takut dengan Nabi Sulaiman alaihissalam. Allah lah yang telah menundukkan supaya syaitan tadi dapat membuat semua pekerjaan yang diperintahkan oleh Nabi Sulaiman. Allah tundukkan syaitan itu. Sebab tu Nabi Sulaiman tidak pernah gagal dalam usaha dia, dalam memerintahkan syaitan tadi dalam membuat apa juga perkara yang dia ingini. Bukan selain daripada menyelam saja, bahkan membuat bangunan. Nabi Sulaiman AS juga memerintahkan syaitan-syaitan tadi membuat bangunan. Buat banyak. Buat patung-patung, tamasila wal jifanin kal jawab, dan pinggan-pinggan yang besar-besar seperti kolam. Mana syaitan tadi diarahkan oleh Nabi Sulaiman untuk membuatnya. Buat patung-patung yang besar. Kerana pada zaman Nabi Sulaiman AS, syariat Nabi Sulaiman tidak diharamkan daripada membuat patung. Syaitan pun takut. Macam mana syaitan nak seru manusia ajak supaya menyembah berhala. Orang kita hari ini akidah dia tak kuat. Jadi bila agama lain pun semakin berkembang, Kristian pun makin kuat, maka hari ini umat Islam yang memang dah tak kuat pegangan agama, yang dah tak percaya pada Allah, etisnya pun dah semakin ramai. Yang gambar yang semalam, yang murtad lagi, yang gambar yang semalam pergi ke tokong lagi. Yang paling menyedihkan umat Islam pada hari ini, mereka melancong, mereka pergi ke mana? Mereka pergi ke rumah-rumah ibadat orang-orang Buddha, orang-orang kafir. Bila mereka pergi ke Indonesia, mereka pergi ke kuil Hindu, mereka pergi. Bila mereka pergi ke Kamboja, mereka pergi ke Angkor Wat. Untuk apa mereka ziarah tempat yang dimurkai oleh Allah? Tempat itu adalah tempat manusia mensyirikkan Allah. Tempat maksiat yang paling besar.
Tapi herannya orang Islam, dia tak rasa syirik itu adalah perkara yang paling besar. Bila dia tak rasa dalam diri dia, syirik itu adalah perkara yang paling besar, maka dia ziarah tempat-tempat macam tu, dia tak rasa apa pun. Biasa je. Seronok pula. Naik angkor wat tu, naik sampai atas. Tempatnya tinggi kan. Ataupun orang yang pergi ke Batu Cave. Saya pun pernah naik, tapi zaman kecil-kecil dulu. Itu zaman sekolah dulu. Masa tu sekolah di sekolah bandar. Waktu darjah 6 ada apa? Ada rombongan. Pihak sekolah buat rombongan. Saya ingat lagi masa tu pergi naik ke Batu Cave, naik tangga sampai ke atas, naik tangga. Kita pada waktu tu zaman kecil apa yang kita tahu. Tapi bila fikir balik, apakah patut kita pergi tempat-tempat ibadat orang-orang yang mensyirikkan Allah itu? Sedangkan tempat itu tempat yang dilaknat oleh Allah, tempat yang dimurkai oleh Allah. Tapi apabila dalam hati kita tidak ada perasaan bahawa syirik itu adalah perkara yang besar, sepatutnya kita benci untuk pergi tempat-tempat maksiat. Sepatutnya hati kita kalau nak pergi disko tak nak pergi. Nak pergi tempat kedai-kedai arak, kita tak akan pergi. Mana benda-benda ni benda maksiat, nak dekat pun kalau boleh tak mau dekat. Apatah lagi tempat yang paling besar sekali dosanya, iaitu rumah-rumah berhala. Tapi orang kita seronok pergi ke Angkor Wat. Kalau Indonesia dia pergi ke mana? Candi Borobudur. Dia pergi sambil happy dia pergi. Tidak ada langsung rasa takut kepada Allah. Sedangkan bila kita pergi, kita tengok ibadat, kita tengok seronok mereka beribadat, maka kita jatuh kufur. Sebab kita meredai mereka melakukan suatu kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya? Tengok Firaun lain. Tengok piramid lain. Dia tak sama. Itu bukan rumah ibadat. Masalah kita tengok Allah Taala sengaja damparkan jasad Firaun supaya dia menjadi iktibar sampai ke hari kiamat. Inilah manusia yang derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada manusia yang derhaka yang hebat. Firaun lah orang yang telah derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga meletakkan diri dia, ana rabbukumul a'la. Aku adalah Tuhan yang maha tinggi. Dia ada dalam muzium di Mesir. Jelas. Biasalah untuk ekonomi negara. Jadi tapi kita pergi tengok itu sebagai iktibar. Allah damparkan itu sebagai iktibar kepada kita. Inilah jasad manusia yang pernah derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitulah juga Allah kata fasiru fil ard fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Kamu berjalanlah di atas muka bumi. Kamu lihat tempat-tempat yang Allah telah binasakan orang-orang yang mendustakan Allah Subhanahu wa taala. Tempat-tempat yang Allah Taala turunkan azab, kamu berjalan, kamu tengok kesan-kesan sejarah tersebut. Mudah-mudahan dia memberi peringatan kepada itu. Sebenarnya pergi tempat itu untuk ambil iktibar terhadap golongan yang Allah telah binasakan kepada mereka. Tapi bila kita pergi rumah berhala, apa tujuan pergi rumah berhala? Yang paling malangnya, apabila ada orang Melayu pun sanggup, maknanya pergi ke tempat tersebut, dia tengok nasib dia. Samalah juga dengan ahli-ahli politik. Ahli-ahli politik yang masuk ke kuil-kuil. Ahli-ahli politik kita yang beragama Islam yang masuk ke tokong-tokong. Oh, mereka merasmikan tokong. Mereka datang ke kuil-kuil pada masa hari Nipah Bali. Maknanya mereka pergi itu apabila dalam keadaan mereka merasmikan, maknanya mereka meredai perbuatan syirik. Meredai perbuatan syirik, maka mereka jatuh kufur. Hari ini tak boleh toleransi. Ini kita toleransi dalam perkara yang tidak dibenarkan oleh syariat. Tapi mereka menggunakan perkataan ini toleransi. Sedangkan mereka tak pernah toleransi terhadap itu. Mereka bila nak jual khinzir, mereka tak peduli nak jual khinzir dekat mana. Mereka campakkan khinzir dalam masjid. Mereka tak pernah toleransi. Tapi mereka suruh kita bertoleransi dengan mereka. Sedangkan toleransi itu yang boleh membawa kita kepada jatuhnya akidah kita. Allah Ta'ala ceritakan kisah Nabi Sulaiman AS dan Allah Ta'ala sebutkan وَيَعْمَلُونَ عَمَلًا دُونَ ذَلِكَ. Dan mereka iaitu syaitan-syaitan itu, mereka mengerjakan pekerjaan selain daripada menyelam. Masuklah dalam membuat bangunan-bangunan. وَكُنَّا لَهُمْ حَافِظِينَ. Dan kami adalah bagi mereka pemelihara. Allah lah yang jaga syaitan-syaitan tadi.
Allah jaga mereka daripada lari. Allah jaga daripada Nabi Sulaiman gagal memerintahkan mereka. Jadi Allah pelihara. Jadi syaitan tadi mereka tak dapat melarikan diri. Mereka tidak dapat bertindak di atas luar daripada apa yang diperintahkan oleh Nabi Sulaiman. Kerana syaitan Allah telah tundukkan mereka untuk taat kepada Nabi Sulaiman alaihi salam.